أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، الحمد لله. Pertama dan selamanya marilah sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Taala kerana dengan limpah dan kurnianya kita sama-sama dipilih, diizinkan oleh Allah untuk sama-sama kita berada di dalam satu program, iaitu baca ikut guru siri yang keempat, insyaAllah. Jadi alhamdulillah, Allah permudahkan urusan kita semua untuk kita bertemu pada pagi ini, insyaAllah. Dan kita doakan sama-sama, mudah-mudahan Allah permudahkan urusan kita pada hari ini dan hari-hari yang berikutnya, insyaAllah. Apa khabar ibu-ibu, ayah-ayah, sahabat-sahabat Al-Quran yang saya kasihi lagi dirahmati Allah? Apa khabar semua, sihat ke? Selamat pagi, sabah al-khair. Okay, insyaAllah. Saya doakan ibu-ibu, ayah-ayah sihat-sihat selalu semua, insyaAllah. Baik, jadi seperti biasa sebelum kita nak mulakan pengajian kita pada pagi ini, terlebih dahulu ibu-ibu, ayah-ayah, jom sama-sama kita niatkan dalam diri kita, kita nak sama-sama istiqamah dengan Al-Quran, kita nak sama-sama membaca Al-Quran, dan kita nak sama-sama bagi manfaat kepada rakan-rakan kita yang lain, adik-beradik kita yang lain, dengan kita share live kita ini untuk sama-sama kita sebarkan. Mudah-mudahan ada di kalangan kita yang sama-sama menyertai bacaan Al-Quran, insyaAllah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang mana yang memberi salam, ahlan wa sahlan, selamat datang. Saya ucapkan buat ayanda bunda yang saya kasihi lagi dirahmati Allah, insyaAllah. Baik, terus ibu-ibu, ayah-ayah, yang mana yang baru hadir, waalaikumsalam. Dan terus tekan button share. Okay, terus tekan button share dahulu, sharekan di FB masing-masing, dan copy link, share dekat grup-grup Telegram, grup WhatsApp dan sebagainya. Kita sama-sama sebarkan. Ambil masa sikit, kita nak sebarkan Al-Quran, insyaAllah. Dan tulis di ruangan komen dan share. Okay, alhamdulillah ibu-ibu, ayah-ayah, sekarang ni kita dah masuk kepada 4 Rejab. Okey, dah masuk pada 4 Rejab. Jadi insyaAllah ibu-ibu, ayah-ayah, yang mana yang sedang berpuasa pada hari Isnin, kan, yang mana puasa qada dan sebagainya, alhamdulillah, teruskan berpuasa. Nah, yang mana yang berzikir, teruskan berzikir. Yang istighfar, teruskan istighfar. Okey, insyaAllah. Yang belum lagi yang bersedekah, okey, sama-sama kita mulakan. Hatta walaupun seringgit, kita share, kita sedekah, mudah-mudahan Allah terima amal ibadah kita ini, insyaAllah. Baik, jadi insyaAllah ibu-ibu, ayah-ayah, tanpa membuang masa lagi, jom sama-sama kita mulakan bacaan Sayyidul Istighfar. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي
وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أمين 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 يا رب العالمين. إن شاء الله ibu ibu ayah buka muka surat 359. Kita nak baca surah yang baru, surah yang ke-25, iaitu surah Al-Furqan. Dan untuk pengetahuan ibu-ibu, ayah-ayah semua, yang mana pagi ni kita akan baca sehingga muka surat 361. Okey. Sebab apa? Sebab pagi ni kita nak khatam juzuk 18. Kita nak khatam juzuk 18. Esok kita masuk juzuk yang ke-19 insya-Allah. Baik, jom sama-sama kita mulakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا وخلق كل شيء فقدره تفديرا تَقْدِيرًا. Baik, muka surat sebelah. Selesai muka surat yang pertama. Okay, tapi muka surat yang seterusnya.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا okay, بيبويا يا أمي بالي ولا نفعا ولا نفع ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا okay, kalau ibu-ibu perasan tadi kita dengar tadi dengan huruf waw ada empat tempat yang kita dengar bunyi huruf waw yang pertama syai'a dengung dua harkat ibu-ibu tolong tulis di ruangan komen dengung dua harkat dengung ni dia mesti kena dua harkat lebih tu tak ada masalah okay, tapi jangan lebih sangat kan untuk permulaan tak apalah kalau nak terlebih kan ni yang kadang-kadang syai'a wala syai'a wala dia tak dengung dia masuk tu betul tapi tanpa dengung hak tu bukan dia dia masuk berserta dengung ibu-ibu ya ya Yang kedua, darrau. Ambil, dengung sikit. Darrau wala. Lepas tu, naf'au wala. Lepas tu, mautau wala. Ada lima tempat. Lepas tu, wala hayatau wala. Tau muncul mulut sebab dia bertemu dengan waw. Macam tu ibu-ibu ayah. Nah, kena dengung. Dengung lagi lama sikit pun tak apa untuk peringkat awal ni. Kan? Okey, baik. Terus. Wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftara. Okey, tarik nafas. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون وَأَعَانَهُ عَلَيْهِ قَوْمٌ آخَرُونَ فَقَدْ جَاءُوا ظُلْمًا وَزُورًا فَقَدْ جَاءُوا ظُلْمًا وَزُورًا Apa yang special ayat keempat ni? Ni mesti ramai yang baca tak sama macam saya baca ni. Hak mana? Ni. Tanwin bertemu dengan hamzah wasal. Sengaja saya tak bercakap, tak maklum. Saya nak tengok ibu-ibu ayah ada tulis tak di ruangan komen. Ada siapa perasan ke perasan? Okey. Ada iltiqa sakinain.
apa bukti dia? Apa simbol dia? Tanwin. Tengok sini, tanwin pada huruf kaf ni, tanwin. Kita bukan nak tengok huruf kaf tu. Tengok baris dia. Baris tanwin. Tanwin tu apa? Dua baris. Ingat. Tanwin tu apa? Kalau orang tanya kita, tanwin tu apa? Tanwin tu dua baris. Dua baris dia ada tiga. Dua baris atas, dua baris bawah, dua baris depan. Macam tu. Okey, jadi yang ni tanwin bertemu dengan apa? Hamzah wasal. Jadi kalau tanwin bertemu dengan hamzah wasal, ibu-ibu kena buat apa? Kena tambah nun ke kecil sebab dia tak ada bunyi. Okey. Sebab itulah bacaan tadi if kunif. Tu, perbetul balik ibu-ibu ayah-ayah. Hak mana yang tersasul bacaan tadi tu? Yang tak perasan dari tu, perbetul balik. Okey. Baik. Terus auzubillahi minasyaitonirrajim. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا فهي تملى عليه بكرة وأصيلا قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما إنه كان غفورا رحيما وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة أو تكون له جنة يأكل منها أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون تبعون إلا رجلا مسحورا وقال الظالمون إن
تبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا فضلوا فلا يستطيعون سبيلا تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا جعل لك خيرا من ذلك جنات تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا بل كذبوا بالساعة بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا Baik. Buku surat yang terakhir bagi juzuk yang ke-18. Okey, baik insya-Allah ibu ayah semua. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang mana yang memberi salam, ahlan wa sahlan, selamat datang saya ucapkan. Baik, yang mana yang belum share lagi ibu ayah boleh tak bantu kami sama-sama kita sebarkan Al-Quran. Okey, sama-sama kita nak cari saham akhirat ni kita kongsilah ibu. Insya-Allah ada manfaat dia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذا رأتهم من مكان بعيد سموا لها إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها أوكي سكيلا جي بيبو يا Saya nak berbetul balik. Iza ra'athum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudhan wa zafira sami'u laha taghayyudhan wa zafira وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا
وادعوا ثبورا كثيرا وادعوا ثبورا كثيرا قل أذلك خير قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا langkah oh ya ke okey sekali lagi kita baca balik ayat 13 ah وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا مُقَرَّنِينَ دَعَوْا هُنَالِكَ ثُبُورًا Okay, report. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا وادعوا ثبورا كثيرا قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا كانت لهم جزاء ومصيرا لهم فيها ما يشاءون خالدين لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا أولى كان على ربك وعدا مسئولا ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل هؤلاء أم هم ضلوا السبيل قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا فقد كذبوكم بما تقولون فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا seribu sembilan ratus mata memandang. Alhamdulillah, tahniah, terima kasih ya Allah. Okay, kau hadirkan sahabat-sahabat Al-Quran untuk sama-sama kami terus membaca Al-Quran. Alhamdulillah, 1900 ibu ibu ayah. Dah lama dah tak dapat angka tu. Alhamdulillah. Okey, ibu ayah sentiasa istiqamah dengan Al-Quran. Insya-Allah. Baik, ayat terakhir bagi juzuk yang ke-18. Insya-Allah ibu ayah teruskan bersemangat. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا وكان ربك بصيرا صدق الله العظيم.
Alhamdulillah. Selesai ibu bapa. Alhamdulillah. Baik, jom kita tengok sikit. Yang pertama hadis. Ayat 14, hadis Nabawi. Mari kita share sikit ibu bapa ya. Kita baca sikit hadis. Okey. Mengharapkan kebinasaan yang banyak. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang pertama kali dikenakan perhiasan api neraka adalah iblis. Okey, yang pertama kali dikenakan perhiasan api neraka adalah iblis. Kemudian diletakkan pada alis matanya, lalu dia diseret ke belakang dengan diikuti para keturunannya. Dia menyeru, alangkah celakanya saya, dan mereka menyeru, alangkah celakanya kami. Abdul Samad berkata dalam riwayatnya, ia mengatakannya dua kali hingga dia berdiri di atas neraka dan berkata, alangkah celakanya diriku. Mereka berkata, alangkah celakanya kami. Lalu mereka diseru, janganlah kalian mengharapkan satu kebinasaan, melainkan harapkanlah kebinasaan yang banyak. Ha, okay. Jangan mengharapkan satu kebinasaan saja untuk kita. Macam itulah contoh dia kan. Ha, melainkan harapkanlah kebinasaan yang banyak. Okay. Ha, tu bau iblis. Ibu-ibu, ayah-ayah kena macam tu dekat api neraka. Okay. Ha, saya ni tak tahu lagi ibu-ibu, ayah-ayah. Ha, okay. Na'uzubillahi min zalik. Kita minta jauh, insyaAllah. Baik, itu saja ibu-ibu, ayah-ayah semua. Alhamdulillah. Seronok tengok hari ni 1,900 orang mata yang pandang yang hadir. Dan tidak lupa juga buat sahabat-sahabat Al-Quran yang sudi buat tajaan menggunakan staros. Alhamdulillah, semoga dilimpahkan rezeki selalu dengan asbab ibu-ibu buat tajaan sedekah di bulan Rajab ni. Kan, kita perbanyakkan. Okay, bersedekah. Okey, jadi semoga dilimpahkan rezeki selalu, dimewahkan rezeki selalu. Nah, dipermudahkan segala urusan, yang mana sakit Allah Taala berikan kesembuhan kepada mereka, insya-Allah. Okey. Jadi insya-Allah, terima kasih semua. Kita jumpa lagi pada esok pagi insya-Allah. Jadi saya akhiri dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. أمين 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 رب العالمين. Terima kasih ibu ayah semua. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamat hati dengan Quran insyaAllah. Dan tahniah ibu ayah, dah khatam juzuk 18. InsyaAllah esok kita masuk awal juzuk yang ke 19 insyaAllah. Assalamualaikum.